Hari ASEAN amat bersejarah kerana merakamkan komitmen beberapa negara Asia Tenggara dalam usaha ke arah menjamin keamanan, kestabilan dan kemakmuran serantau. Pembinaan komuniti ASEAN merupakan proses berterusan dan sentiasa berkembang di mana momentumnya perlu dipelihara bagi menjamin wujudnya kesepaduan politik, integrasi ekonomi serta keterangkuman sosial. Setiap warga ASEAN bukan sahaja perlu meraih manfaat daripada ASEAN itu sendiri tetapi juga kewajipan mengambil setiap bahagian dan memberi sumbangan terhadap usaha bagi memastikan pertumbuhan itu terus mencapai kemajuan. Ini merupakan suatu kejayaan penting bagi rantau ini yang dibina daripada danisma yang menjadi ciri utama ASEAN melalui perjalanan dalam tempoh hampir 50 tahun lepas kestabilan politik yang kukuh disasar di rantau ini dan untuk separuh abad yang akan datang, usaha adalah mengenai keupayaan ASEAN memahat kehebatan ekonominya. Cabaran terbesar bagi rantau ini adalah melangkah ke hadapan memenuhi jangkaan keseluruhan generasi baharu. 8 Ogos 1967 negara membentuk ASEAN dan ketika ini keanggotaannya bertambah menjadi 10 negara. 50 tahun satu tempoh yang cukup. Uh, panjang dan pastinya fasa yang matang bagi ASEAN yang masuki pasca komuniti ASEAN. Jadi pagi ini kita bersama dengan Profesor Dr. Kamarul Nizam Abdullah, AJK Kluster Politik, Keselamatan dan Hal Ehwal Antarabangsa Majlis Profesor Negara Prof. Yeah. Prof. Yeah. Pagi ini, baik uh, 50 tahun, uh, selalunya bila ada angka signifikan seperti hmm. 10, 15, 20, hmm. 50, uh, ia melambangkan kita ingin melihat kembali apakah pencapaian yang sudah pun dilakukan secara signifikannya dalam tempoh itu dan apakah yang boleh kita belajar dalam tempoh setengah abad itu supaya ASEAN bergerak lebih maju lagi ke hadapan selepas ini uh, Terima kasih uh, Ivan hmm. uh, Saya rasa expectation kita terhadap ASEAN itu terlalu tinggi yeah. ya, semenjak 1967 ASEAN diwujudkan oleh beberapa negara hmm. utama termasuk hmm. Malaysia yang mahukan satu kestabilan mm -mm. Uh, rantau dan mahu mencegah pengaruh uh, komunisme uh, itu itu sendiri tetapi dalam keadaan mm -hmm. yang sama bahawa negara-negara uh, uh, ASEAN ini mempunyai sistem politik, ekonomi dan kadar pertumbuhannya berbeza-beza. So kita tidak boleh expect ASEAN seperti mana Eropah. Kerana pembangunan ekonomi dan politik ASEAN itu adalah berbeza-beza dan terdapat clash ya. pertembungan di antara kepentingan untuk membangunkan rantau Asia Asia Tenggara itu sebagai sebuah rantau yang aman dan juga kepentingan nasional sesebuah negara itu. Ah ini saya rasa cabaran utama yang dihadapi oleh negara-negara ASEAN semenjak ia ditubuhkan pada 1967 yes. mengimbangi di antara fokus atau objektif untuk mewujudkan keadaan yang selamat dan stabil di rantau Asia Tenggara. Dalam keadaan yang sama, negara-negara ASEAN juga harus menekankan, mempertahankan kepentingan nasionalnya. Mm -hmm. Itu sebab kalau kita lihat banyak-banyak contoh uh, seperti masalah konflik uh, di antara Thailand dan Kamboja, uh, mm -hmm. uh, di, uh, masalah demokrasi dan etnik uh, di, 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 di Myanmar, mm -hmm. masalah di selatan Filipina dan selatan mm -hmm. Thailand. So dari satu segi kebanyakannya negara-negara uh, kuasa besar menekankan kepada isu-isu ini. Mm -hmm. Isu demokrasi, isu-isu you know, tentang konflik yang berlaku dan sebagainya. Tetapi keadaan yang sama, ASEAN harus juga mengimbangi bahawa perkara-perkara mm -hmm. ini adalah perkara perdalaman mm -hmm. yang harus ditangani secara bijaksana. Mm -hmm. Dan dalam keadaan yang sama, ASEAN juga harus uh, memastikan bahawa rantau ini stabil dan selamat di mana kita boleh uh, mengundang investment, dana-dana ya, daripada luar untuk memastikan ASEAN ini sentiasa prosper. Mm -hmm. yeah. Prof, uh, Prof sentuh mengenai kestabilan dan juga keamanan. Itu adalah tunjang dan juga yeah. asas penubuhan ASEAN sejak yeah. uh, 1967 dan sehingga hari ini itulah yang dipegang, didokong, yeah. tidak pernah berubah walaupun yeah. keanggotaannya sudah pun bertambah. Yeah. Tapi uh, perlu ke ASEAN seperti yang Prof sudah uh, bangkitkan tadi dengan isu-isu dalaman di rantau yeah. ini dan juga cabaran dan kekangan uh, dari luar yeah. rantau Adakah ASEAN perlu lebih agresif lagi? Karena kita tahu ASEAN uh, ada cara tersendiri ya dalam kepelbagaian dalam diversity itu ada ASEAN way-nya, format tersendiri yeah. menguruskan isu-isu tertentu. Jadi adakah Prof melihat ASEAN perlu lebih agresif lagi dalam isu-isu khususnya isu yang tertangguh? Ya. Yeah. Uh, I mean, saya ingin menekankan bahawa ASEAN hmm. sekarang ini berjaya dalam mengatasi masalah-masalah yang begitu sensitif. Ya mm -hmm. terutamanya yang membabitkan isu-isu kepentingan masalah dalaman negara-negara mm -hmm. ASEAN. Tidak semua negara uh, uh, pertubuhan serantau berjaya mengatasi masalah ini. Kita lihat di Afrika, walaupun mm -hmm. mereka mempunyai pertubuhan serantau, mm -hmm. tapi masih tidak berjaya mm -hmm. untuk menyatu padukan negara-negara uh, uh, di rantau tersebut. Dan kita berjaya mm -hmm. mengurangkan, mengimbangi masalah dan konflik antara negara-negara ASEAN. Mm -hmm. Saya rasa kalau tanpa ASEAN negara uh, rantau rantau ini akan menjadi tidak stabil. Mm hmm. So, sama ada kita yang jadi agresif atau tidak saya rasa kita kena belu. Mm hmm. Kerana apa yang dilakukan oleh ASEAN sekarang ini melalui musyawarah, dia ASEAN Way dan sebagainya, mm -hmm. inilah cara kita. Mm hmm. So cara kita mengatasi masalah perbezaan pendapat di antara negara-negara di Asia Tenggara bukan mudah. Yeah? Mm -hmm. bukan mudah untuk mengimbangi di antara kepentingan nasional dan objektif ASEAN. Mm -hmm. So kita harus mengamik dan inilah cara ASEAN, mm -hmm. musyawarah konsensus bahawa walaupun untuk mengambil uh, mengambil satu ahli baru, mm -hmm. semua negara ASEAN mm -hmm. harus bersetuju. Mm -hmm. Seperti contoh Timor Leste ingin menjadi negara ASEAN, yeah. tapi oleh kerana beberapa negara terutamanya Singapura mm -hmm. tidak bersetuju dengan keanggotaan uh, Timor Leste dalam ASEAN kerana dari segi pembangunan ekonominya masih kurang dan sebagainya mm. dan sistem politiknya masih uh, uh, masih lagi belum matang, so ASEAN menghormati eh, pendapat ahli-ahli uh, yang lain tidak bersetuju. Mm. So ini caranya untuk menjadikan ASEAN itu terus. Uh, membangun mm -mm. uh, bersama-sama dengan konsep yang mereka telah tekankan. Mm -hmm. ini. Jadi Prof bersetuju bahawa format setia kawan dan juga konsensus yang dicapai apa sahaja isu yang dibangkitkan perlu mm -hmm. diselesaikan di meja rundingan pada yes. setiap uh, sidang kemuncak ASEAN dan sebagainya. Khusus ini adalah diplomasi. Ya, yeah. yeah. diplomasi adalah melalui rundingan, mm -mm. musyawarah dan sebagainya. Mm -mm. So Asean tidak perlu mengikut menunjuk ataupun cadangan-cadangan... Ya, yang menuju ke arah yang lebih uh -huh. agresif dan sebagainya. Uh -huh. Tetapi ASEAN juga uh, menggunakan pendekatan constructive engagement uh -huh. seperti yang dilakukan oleh ASEAN dalam masalah uh -huh. di Myanmar. Uh -huh. Ini yang telah ditekankan oleh uh, bekas perdana menteri uh, Thailand dulu Srir Pissuan bahawa apabila kita berhadapan dengan Myanmar, kita tidak boleh berhadapan secara konfrontasional. Uh -huh. So cara kita Asia dan cara Asia Tenggara ini adalah berdasarkan kepada rundingan di belakang tabir. Mm -hmm. Okey memberi uh, cadangan-cadangan di belakang tabir mm -hmm. dan at the same time juga kita memberi tekanan mm -hmm. kepada mereka untuk mm -hmm. berubah. So, itu cara ASEAN. So kalau kita lihat uh, Myanmar itu sini. Mm -hmm. So perubahan Myanmar itu walaupun uh, dilihat secara relatifnya uh, agak lambat tetapi mm -hmm. mereka berubah. Mm -hmm. Dari sebuah negara yang mengamalkan autokrasi atau autokratif sistem kepada mengamalkan sistem demokrasi. So ini ini adalah salah satu daripada kejayaan am kejayaan uh, ASEAN itu sendiri mengat, uh, bagi memastikan bahawa apabila mereka mempunyai masalah, mereka akan berhadap akan uh, akan berhadap berhadapan ataupun mengatasi mengatasinya dengan cara konstruktif. Mm -hmm. Dan ini berbalik kepada uh, apa yang kita lihat situasi perkembangannya kalau Prof sebutkan tadi di Myanmar. Yeah. Tapi walaupun ada isu-isu hak kemanusiaan dan yeah. kebajikan dan juga penindasan etnik berlaku di yeah. negara uh, seperti Myanmar yang kita bincangkan ini, tapi uh, disebabkan um, dengan uh, prinsip untuk tidak mencabur kedaulatan sesebuah negara, kita masih masih lagi menghormati dan memberi yeah. ruang kepada negara-negara mm. untuk menyelesaikan isu-isu yeah. tertentu. It, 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 itu format yang paling sesuai yang Prof rasakan model yang perlu diteruskan untuk uh, walaupun dalam uh, menghadapi tekanan luar. Ini di asal duit. Ya. Di asal duit adalah constructive engagement. Uh, kita berubah bersama-sama berubah dan kita tidak menekan dan kita tidak menegur secara terbuka jadi so, asal adalah kita menekankan kepada perubahan tetapi kita tidak membuncangkannya secara terbuka di mana ia akan menunjukkan masalah ketidaksatuan ASEAN itu sendiri mm, mm, ini yang ASEAN mm, uh, selalu elakkan Dan mm, mm, so, ASEAN juga uh, melihat bahawa apabila kita ingin merubah sesuatu negara itu mm, dalam di kalangan negara anggota kita harus menjalankannya secara mm, perlahan-lahan mm, mm, kerana masalah ASEAN adalah seperti yang saya katakan di peringkat awal tadi adalah kita mempunyai sistem politik dan ekonomi yang terlalu berbeza. Mm -mm, ya? semua Myanmar, mm -mm. Vietnam mengamalkan sistem sosialis mm -mm. dan demokrasi pun adalah berbeza daripada mm -mm. satu negara dengan mm -mm. satu negara lain. Mm -mm. Ada negara yang tidak mengamalkan sistem demokrasi langsung. Mm -mm. So bagaimana kita ingin mengintegrasi sistem-sistem ini? Mm -mm. So cara yang paling terbaik adalah Uh, cara uh, cara musyawarah rundingan dan cara ini secara tidak langsung sebenarnya adalah lambat uh, tapi inilah cara yang kita lakukan di dalam berhadapan di dalam sebuah uh, organisasi yang mempunyai negara anggota mempunyai sistem berbeza-beza. Uh, uh. Kita tak boleh bandingkan dengan dengan Eropah. Yeah, yeah, Eropah yeah. Eropa mengamalkan demokrasi, kapitalism, ASEAN mempunyai tiga sistem berbeza dari uh. segi politik dan juga ekonomi. Uh, uh. So itu di peringkat awal saya kata-kata tadi -kata katakan tadi bahawa uh kita mempunyai expectation yang terlalu tinggi mm -hmm. tetapi sebenarnya ASEAN itu telah berjaya dalam tempoh 60 tahun berhadapan dengan negara-negara anggota yang mempunyai berbagai, berbagai uh, background itu sendiri mm -hmm. bukankah Ke itu ada. satu kejayaan? Yeah. Ha? keunikan dan juga pastinya itu um, satu format yang paling relevan yes. ASEAN way yang yes. kita yes. bincangkan yeah. kerana perspektif uh, kenapa ekspektasi kita terlalu tinggi kerana prospek ASEAN itu tersi, uh, sendiri ya. begitu besar jadi ya. ia juga uh, ya uh, kuasa ekonomi kesembilan terbesar di dunia ya. dan pastinya destinasi pelaburan utama bagi dunia juga ketika ya. ini dan um, ini adalah satu pasaran yang diintai-intai oleh ya. pasaran luar jadi prospek ekonominya, Prof melihat pada masa hadapan mana prospek ekonomi ASEAN mm -mm. sebagai satu blok ekonomi adalah begitu besar mm -mm. dengan mempunyai lebih daripada 600 juta uh, penduduk uh, ia merupakan salah satu blok ekonomi yang yang yang, yang ter, antara yang terbesar mm -mm. Uh, di dunia mm -mm. so jika sekiranya ASEAN mempunyai 10 hingga 20 mm -mm. middle class mm -mm. community kita akan bayangkan uh, pasaran yang boleh uh, ditawarkan oleh ASEAN mm -mm. itu sendiri. Itu sebabnya kalau kita lihat ASEAN ini merupakan kalau kita contoh ya, dalam laporan uh, pelaporan ASEAN 2016, ASEAN merupakan uh, kawasan per, uh, merupakan uh, pelaporan terbesar Korea di Asia mm -mm. Ya, dan juga di Amerika Syarikat. Mm -mm. So kalau kita lihat bermasuk di sini potensinya begitu besar mm -mm. dari segi latar belakangnya ya, dari segi uh, negara uh, kawasan blok yang uh, yang mempunyai taraf pendidikan yang tinggi ya uh, hmm. seperti Malaysia, hmm. uh, Brunei, uh, Thailand, hmm. uh, dan, dan Singapura. So potensi itu uh, begitu banyak dan dari segi pelaburan itu semakin meningkat. Hmm. Tetapi apa yang hendak ditekankan di sini bahawa ASEAN tidak hanya boleh bergantung kepada pelaburan-pelaburan daripada luar hmm. uh, rantau. ASEAN harus lebih menumpukan kepada Uh, pelaburan intra-ASEAN mm -hmm. dan berdasarkan kepada laporan tersebut pelaburan intra-ASEAN ini semakin meningkat mm -hmm. so kerana apabila pelaburan intra-ASEAN ini yang kita telah ada uh, ASEAN community ini, itu sendiri bag, bagaimana uh, ASEAN itu menekankan kepada pembangunan ekonomi dalam ASEAN itu sendiri, di mana negara-negara ASEAN itu menyumbang dari segi pelaburan, ya, dari segi beberapa investment yang lain hmm. uh, untuk membangunkan ASEAN itu sendiri. Hmm. Ini uh, kerana situasi di ASEAN uh, hmm. memang unik. Kalau kita bandingkan ekonomi Malaysia, Singapura hmm. uh, dengan uh, Kemboja, Laos, hmm. uh, Myanmar sebagainya. Hmm. Pastinya ada jurang di situ. Yeah. Jadi intra-ASEAN itu yang akan merapatkan lagi jurang. Ya, yeah, salah satu daripada konsep ASEAN adalah memakmurkan jiran. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Apa yang dikatakan oleh Ivan itu adalah negara-negara CMLV. CLMV. Yeah. Ya, yeah, Kamboja, Myanmar, Laos dan dan Vietnam. Uh -uh. So mereka ini mendapat beberapa keistimewaan dalam ASEAN. Dari segi uh, kalau kita lihat dalam ASEAN Community ini dari segi tarif dan sebagainya, mm -hmm. mereka ini dibenarkan untuk lewat mm -hmm. okay, mengimplementasi uh, zero tarif itu sini. Mm -hmm. Tetapi inilah yang dilakukan oleh ASEAN supaya di, di kalangan negara-negara ASEAN yang maju ini, mm -mm. mereka akan sama-sama membantu negara-negara ya, CMLB mm -mm. ini yang mm -mm. agak terkebelakang dari segi pembangunan ekonomi. Mm -mm. Dan at the same time, negara-negara yang maju dalam ASEAN ini yang kebanyakan ini telah mempraktikkan mm -mm. Uh, uh, politik demokrasi itu, mereka itu juga membawa. Mm -mm. Kerana kepercayaan negara-negara ASEAN ini adalah bahawa ekonomi itu akan menyumbang kepada keterbukaan politik itu sendiri mm -hmm. So ini yang telah yeah. ditekankan sejak 1967 yeah. cerita mengenai ASEAN yeah. sebenarnya kita tak boleh nak bincangkan yeah. dalam tempoh uh, 15, 15 minit yeah. mungkin sejam, dua yeah. jam pun yeah. kerana terlalu besar, terlalu yeah. banyak aspek ASEAN tapi soalan terakhir saya yeah. mungkin sedikit daripada Prof yeah. um, dalam kita menghadapi cabaran globalisasi daripada hmm. luar, dalam intra Asia mungkin kita ada ASEAN way kita. Hmm. Tetapi uh, dengan cabaran dan kekangan tekanan juga daripada luar itu, hmm. bagaimana ASEAN ini bergerak untuk lebih kukuh lagi selepas Harid, ini? Uh, Harap pada saya ASEAN hmm. itu harus lebih hmm. bersatu padu. Ia, ya. Ya, itu this is the main key. Setiap kawan, setiap kawan bersatu hmm. padu dan menyelesaikan semua masalah-masalah daripada itu. Uh, sejarah monsyurah sejarah sejarah dengan inilah resipi bagi saya kejayaan ASEAN untuk berhadapan dengan tekanan ketangan dari luar ya ekonomi tekanan dan sebagainya ASEAN juga berkongsi budaya yang cukup unik dan selepas ini kita akan saksikan untuk tema ASEAN 50 hari ini kita ada demo Juadah ASEAN sama-sama kita saksikan selepas ini